Satu-satu saya sayang Allah. Dua-dua cikgu sayang murid. Tiga-tiga murid sayang cikgu. Satu-dua-tiga jom belajar sama-sama. Assalamualaikum murid-murid. Apa khabar semua? Diharap semua murid-murid berada di dalam keadaan sehat dan sejahtera. Saya Ustazah Rahmawati binti Muhammad Sharif at Cikgu Ayrah dari SK Putrajaya Presin 51. Jangan ke mana-mana. Tunggu tahu hingga akhir siaran. Ustazah sayang murid-murid semua. Baiklah murid-murid. Cuba tengok gambar apakah ini. Ya, gambar batu. Murid-murid, cuba teka untuk apa ya batu ni? Sebenarnya, batu-batu ini adalah salah satu alat yang boleh digunakan untuk beristinja. Apa pula maksud istinja? Sabar. Nanti Ustazah akan terangkan ya. Bolehkah murid-murid kita nak cuci kubul dan dubur dengan batu? Mesti murid-murid rasa pelik kan? Sebelum Ustazah menerangkan lebih lanjut tentang istinja, mari kita semak objektif pembelajaran yang hendak dicapai pada hari ini. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pertama, menyatakan maksud istinja. Kedua, menyenaraikan alat-alat beristinja. Ketiga, menjelaskan cara beristinja. Keempat, menjelaskan kepentingan mengamalkan istinja. Kelima, menghuraikan adab-adab sebelum, semasa dan selepas qada hajat. Baiklah murid-murid, tadi Ustazah dah tunjukkan gambar batu kan? Tujuannya untuk beristinja sekiranya tidak terdapat air di sesuatu tempat. Sekarang Ustazah akan terangkan apakah maksud istinja? Tentu murid-murid tak sabar untuk mengetahuinya kan? Apakah maksud istinja? Istinja ialah perbuatan menghilangkan najis yang keluar dari kubul dan dubur dengan menggunakan air atau benda-benda kesat atau dengan kedua-duanya sekali. Murid-murid, fahamkan apa itu kubul dan dubur? Kubul ialah anggota badan kita iaitu laluan untuk membuang air kencing atau air kecil. Manakala dubur ialah anggota badan kita laluan untuk membuang najis atau air besar. Maksud istinja yang paling mudah ialah membersihkan najis selepas membuang air besar atau membuang air kecil. Oleh kerana istinja amat penting dalam kehidupan kita, maka hukum melaksanakannya adalah wajib. Maksudnya, kita wajib membersihkan kubul dan dubur selepas membuang air kecil atau membuang air besar. Dan istinja hendaklah dilakukan di dalam bilik air, bukannya di kawasan yang terbuka. Malulah buang air kecil atau air besar di tempat terbuka. Nanti orang lain nampak. Tak sopan tau. Murid-murid, Ustazah nak tanya. Pernah tak murid-murid jika demam dan tiada Panadol atau ubat di rumah
ibu merawat murid-murid dengan meletakkan tuala basah di atas kepala. Mesti pernah kan? Begitu juga dengan istinja. Jika tiada air untuk beristinja, ada beberapa alat yang boleh digunakan untuk tujuan beristinja. Murid-murid rasa, apakah alat-alat yang dibolehkan untuk beristinja ya? Cuba murid-murid perhatikan gambar yang ustazah tunjuk ini satu persatu dan sebut. Satu, tisu. Dua, batu. Tiga, daun kering. Alat istinja selain air mutlak ialah tisu, batu dan daun kering. Selain itu, kita juga boleh menggunakan kulit kayu kering dan kertas. Tetapi, perlu diingat kertas itu mestilah tidak mempunyai kalimah suci Allah. Murid-murid, mengapakah kita mesti beristinja dengan betul? Kita disuruh beristinja dengan cara yang betul supaya badan kita sentiasa bersih dan terhindar daripada pelbagai penyakit serta membolehkan kita untuk melakukan ibadah. Baiklah, murid-murid. Sekarang kita akan belajar bagaimanakah cara beristinja yang betul dan mengapakah ia penting dalam kehidupan kita seharian? Cuba murid-murid bayangkan. Selepas awak membuang air besar, awak terus pakai seluar tanpa membasuh dubur. Mesti bau busuk kan? Itu sebabnya kita perlu membasuh bersih kubul dan dubur kita supaya tak berbau busuk. Macam mana caranya? Jika murid-murid beristinja dengan menggunakan air, murid-murid hendaklah membersihkan najis dengan air mutlak dan basuh menggunakan tangan kiri sehingga bersih dan hilang baunya. Adakah sama cara beristinja dengan alat selain daripada air? Dah tentu tak sama. Caranya ialah, sekiranya murid-murid menggunakan benda-benda kesat seperti tisu, batu atau daun kering, murid-murid hendaklah menyapu kubul atau dubur sebanyak 3 kali sapuan. Sebagai contoh, murid-murid hendaklah menggunakan tisu sebagai alat beristinja. Pertama, sapu kubul atau dubur dengan tisu yang bersih dan kering menggunakan tangan kiri. Kedua, ulangi sapuan sebanyak 3 kali. Dan ketiga, setiap sapuan mesti menggunakan tisu yang baharu. Begitu juga sekiranya murid-murid menggunakan batu atau daun, mestilah menggunakan batu atau daun yang bersih dan kering untuk setiap sapuan. Sapu kubul dan dubur 3 kali sapuan dengan menggunakan batu atau daun yang bersih dan kering pada setiap sapuan. Perlu diingat, istinja menggunakan benda kesat ini ada syarat-syaratnya, iaitu pertama, alat yang hendak digunakan perlulah kering dan bersih. Kedua, najis yang terdapat pada kubul dan dubur belum kering. Ketiga, najis yang keluar tidak meleleh sehingga terkena pada tempat lain, contohnya peha. Dan paling penting, istinja menggunakan benda kesat ini hanya boleh digunakan sekiranya tidak ada air. Kalau ada air, maka seeloknya murid-murid gunakanlah air.
Selain daripada itu, murid-murid juga perlu tahu bahawa terdapat juga benda-benda kesat yang haram digunakan untuk beristinja, seperti 1. Kertas yang tertulis ayat Al-Quran atau hadis nama-nama Allah dan Rasul. 2. Bahan makanan seperti roti, biskut, buah-buahan dan sebagainya. 3. Benda-benda licin seperti plastik. 4. Benda berbahaya dan tajam seperti kaca. Ustazah harap selepas ini, murid-murid faham dan tahu cara-cara beristinja dengan betul. Murid-murid juga boleh mencuba beristinja menggunakan selain daripada air, iaitu menyapu kubur dan dubur dengan menggunakan benda kesat seperti tisu terlebih dahulu. Kemudian, bersihkan sisa najis dengan air mutlak. Apa yang penting, murid-murid hendaklah membersihkan kubur dan dubur sehingga bersih, iaitu hilang bau, warna dan rasa. Inilah antara keindahan agama Islam. Subhanallah, alhamdulillah. Islam adalah agama yang sangat mengambil berat akan hal kebajikan penganutnya, daripada perkara yang susah hinggalah yang mudah. Begitu juga dalam hal kebersihan. Islam amat menuntut agar penganutnya sentiasa bersih walau di mana berada. Beskan Islam terbaik. Baiklah murid-murid, sekarang ustazah hendak jelaskan kepentingan dan kelebihan beristinja. Jika kita menjaga kebersihan beristinja dengan betul dan beradab, kepentingannya ialah 1. Mula-mula ibadat solat kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak sah solat jika badan kita ada najis. Betul tak? Kita juga dapat melakukan ibadah dengan khusyuk. 2. Seterusnya, kesihatan terpelihara kerana kita sentiasa istiqamah, iaitu berterusan menjaga kebersihan diri. Kehidupan juga terasa selesa dan bahagia. 3. Selepas itu, terhindar daripada jangkitan penyakit dan menjamin kecergasan rohani dan jasmani. Badan kita sehat, otak pun bijak. Mudah terima pelajaran guru. Seronok kan, murid-murid? 4. Akhir sekali, dikasihi dan diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kebersihan itu sebahagian daripada iman. Iman membawa kita ke syurga. Sebelum kita meneruskan lagi pelajaran kita, ustazah nak tanya beberapa soalan. Harap murid-murid dapat menjawab dengan betul. Soalan ustazah ialah, A. Sekiranya kita hendak membuang air besar atau air kecil, bolehkah kita buang di merata-rata tempat? B. Kenapa kita perlu sentiasa bersih? C. Kalau kita tak bersih, apa akan jadi pada kita? Mari kita fikirkan sebentar. Jom kita lihat jawapannya. A. Tidak boleh membuang air besar atau air kecil merata-rata. B. Untuk menjaga kesihatan. C.
mudah terkena penyakit. Baiklah, murid-murid semua. Istinja akan berlaku sekiranya kita hendak membuang air besar atau air kecil, iaitu kodok hajat, di tandas atau bilik air. Oleh sebab itu, ada beberapa adab yang perlu murid-murid patuhi. Kita mesti tahu adab-adab sebelum, semasa dan selepas kodok hajat. Adab ialah amalan baik yang perlu diamalkan oleh orang Islam dan perlu dilakukan berterusan. Sebelum masuk ke tandas untuk kodok hajat, adab-adabnya ialah 1. Murid-murid hendaklah membaca doa seperti berikut. Allahumma inni a'udhu bika minal hubsi wal habait, yang bermaksud, ya Allah, aku berlindung denganmu dari syaitan jantan dan betina. Hadis Bukhari. 2. Melangkah masuk ke dalam tandas dengan kaki kiri, mendahulukan anggota kiri untuk ke tempat yang kotor atau tempat yang tidak elok merupakan salah satu sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 3. Menutup kepala. Disunatkan menutup kepala ketika hendak masuk ke tandas atau bilik air. 4. Memakai alas kaki, iaitu selipar. Memakai alas kaki atau selipar adalah satu adab masuk ke tandas. Selain daripada mengelak anggota badan, terutamanya kaki, terkena pada kotoran dan terdedah kepada jangkitan, memakai selipar juga atau alas kaki dapat mengelak kita daripada tergelincir sekiranya lantai licin. 5. Tidak membawa sebarang bahan bacaan, terutama yang mengandungi ayat Al-Quran, hadis atau kertas yang mengandungi kalimah Allah. Adalah dilarang untuk membawa naskah Al-Quran ke dalam tandas, kertas atau dokumen yang mengandungi ayat Al-Quran. Begitu juga dengan kertas-kertas yang mengandungi kalimah Allah. Adab semasa berada di dalam tandas, iaitu semasa kodok hajat. 1. Murid-murid dilarang bercakap atau bersembang. Tujuannya supaya tidak terlalu lama berada di dalam tandas. Sekiranya menggunakan tandas awam, ia dapat memberi peluang kepada orang lain untuk menggunakan tandas tersebut. Oleh sebab itu, sangat dilarang bercakap atau bersembang di dalam tandas atau bilik air, terutama ketika kodok hajat. 2. Makan dan minum dalam tandas. Perbuatan ini sangat-sangat ditegah dan tidak dibenarkan dalam Islam kerana tempat tersebut adalah tempat kotor dan sangat tidak elok untuk makan dan minum di dalam tandas. 3. Tidak membuang najis di merata-rata tempat. Islam mengajar umatnya supaya tidak membuang najis di merata-rata tempat kerana akan mengakibatkan tempat menjadi kotor dan berbau hancing dan busuk. 4. Tidak menjawab salam ketika berada di dalam tandas. Adalah tidak wajib menjawab salam ketika sedang kodok hajat dan hukumnya makruh jika memberi salam ketika berada di dalam tandas. 5. Jangan menggunakan air secara membazir. Membazir adalah amalan syaitan. Oleh itu, sebagai umat Islam, hendaklah berjimat ketika menggunakan air semasa kodok hajat.
Keenam, beristinja menggunakan tangan kiri, iaitu membasuh kubul dan dubur menggunakan tangan kiri. Ia juga merupakan amalan yang dilakukan oleh Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baiklah murid-murid, ingat jika tiada air di tempat-tempat awam seperti di pusat memberi belah atau semasa dalam perjalanan, jangan panik, jangan susah hati ya. Murid-murid boleh menggunakan tisu untuk beristinja. Tisu adalah alat istinja yang paling mudah digunakan pada masa kini. Dan untuk pengetahuan murid-murid, cara terbaik beristinja adalah kita mengesat dahulu kubul dan dubur, barulah kita membasuhnya dengan air mutlak. Manakala adab selepas qada hajat dan ketika hendak keluar tandas. Antaranya ialah, pertama, murid-murid hendaklah membaca doa keluar tandas. Bacaan doa keluar tandas hendaklah dibaca ketika berada di luar bilik air atau tandas. Doanya adalah seperti berikut. Dengar dulu bacaan ustazah ya. Alhamdulillahilladzi athaba 'anil adza wa 'afani. Yang bermaksud, segala pujian itu bagi Allah yang telah membersihkan diriku daripada kotoran dan telah menyihatkan daku. Murid-murid, mengapa kita menyebut Alhamdulillah selepas kita keluar dari tandas ya? Ha, cuba bayangkan kita tidak boleh membuang air besar atau air kecil. Apa akan jadi pada kita? Tentu kita akan sakit dan tidak sedap badan kan? Oleh sebab itulah kita ucapkan Alhamdulillah kerana Allah masih berikan kesihatan kepada kita dan kita masih boleh mengeluarkan benda kotor daripada badan kita. Adab kedua ialah melangkah keluar dengan kaki kanan. Ia merupakan sunnah Nabi kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sentiasa mendahulukan tangan atau kaki kanan dalam apa jua perbuatan yang baik. Begitulah indahnya agama Islam mendidik umat manusia agar sentiasa beradab walau di mana sahaja. Sehinggakan nak masuk dan keluar tandas pun ada adabnya. Semua amalan-amalan tersebut merupakan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika kita mengikutinya, kita akan mendapat pahala. Hebatkan Nabi kita murid-murid. Baiklah, untuk menguji kefahaman murid-murid tentang tajuk yang telah kita pelajari pada hari ini, ustazah minta murid-murid menyenaraikan alat-alat beristinja dengan menampalkan gambar atau melukis bahan-bahannya di dalam buku skrap di rumah seperti contoh dalam gambar ini. Ustazah juga mahu murid-murid bercerita semula cara-cara beristinja dengan betul di hadapan ibu dan bapa dengan menggunakan salah satu alat-alat istinja yang ustazah sudah jelaskan sebentar tadi. Boleh tak murid-murid? Sekarang, cuba murid-murid nyatakan apakah hukum bagi situasi berikut. Sebutkan sah atau tidak ya. A. Beristinja menggunakan daun yang basah. B. Beristinja menggunakan 4 biji batu. C. Menggunakan kertas yang tertulis dengan ayat Al-Quran ketika beristinja. Ini kerja sekolah murid-murid tahu.
tuliskan jawapan anda dan bincangkannya bersama-sama guru dan rakan anda di sekolah ya. Dengan penerangan pada hari ini, Ustazah harap murid-murid faham dan tahu cara-cara beristinja dengan betul, lebih-lebih lagi semasa ketiadaan air di rumah atau di mana-mana sahaja murid-murid berada. Murid-murid hendaklah sentiasa istiqomah dan bertanggungjawab menjaga kebersihan diri supaya kita sentiasa sihat dan terhindar daripada sebarang penyakit. InsyaAllah. Kebersihan adalah tanggungjawab kita bersama dan ia juga merupakan nilai mulia yang perlu kita amalkan. Apa yang penting? Beristinja adalah untuk membersihkan dan menyucikan diri kita supaya boleh beribadah serta memastikan ibadah kita sah serta diterima Allah Ta'ala. InsyaAllah. Bunga Cina, bunga karangan, tanamlah rapat tepi perigi. Cikgu Aira panggilan gerangan, bilakah dapat bertemu lagi. Sekian sahaja perkongsian pembelajaran kita pada hari ini. Jumpa lagi untuk sesi pembelajaran akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.